On the way daripada Ipoh ni, aku punya Hardtop rosak. Tak tahu bateri ke starter ke apa. Dekat Cemor lah rosak. So aku naik lori tayar tumpang. Lepas tu tunggu bas. Bas tak ada teksi. So aku bayar teksi daripada Kantan sampai ke TF ni Rizda RM8. So ni balik nak jalan kaki lah. Duit tak ada. Okay, bye. Rizda bagi kat aku. Aku minta pegawai tu minta topi. So dia bagi, aku ambil je lah. Nak gerak jalan kaki. Tak tahu berapa lama aku akan sampai Ipoh. Bye. Dekat traffic light pun okey lah bang. Tepi tu ada bus stop. Saya ikut bus station lah. Tak apalah. Saya tunggu sini bus stop saja. Sebab masa lalu pun sebelah sana ada Yalah. bus stop. Sama juga kalau tunggu sana, kalau tak ada bus saya tunggu juga. Kalau sini saya okey lagi. Jadi bus stop. Saya ikut sini lah, boleh jalan kaki. Saya jalan kaki saja, tak apa. Ini pun dah terima kasih banyak-banyak. Tak apalah. Okey. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Terima kasih bagi aku tumpang naik lori. So sekarang aku jalan kaki pula. Pergi lagi ke depan. Dekat Pekan Sungai Siput. Jalan kaki lagi. Ni aku nak menuju ke bus stop depan tu. Depan sana ada bus stop. Kat depan tu baru aku naik bas. So harap-harap bas masih ada lagi lah. Sebab aku tak pasti jadual bas pukul berapa. Tapi kalau bas tak ada, worst come to worst, aku tahan lori lah. Naik lori. Tak tahu apa, kita duduk kat Malaysia. Malaysia orangnya bagus. Macam tadi pun aku tumpang lori pun dua orang tu dua orang India. Yang first aku datang daripada Kantan tadi, aku tumpang lori dia repair tayar lah. Seri repair tayar. Lepas tu aku naik teksi. Teksi RM3 daripada Kantan ke Sungai Siput. Lepas tu dia cakap tak apa lah, tambah lagi RM5. Dia hantar dekat TF. Aku cakap okey lah, daripada aku nak jalan kaki kan. So sekarang ni aku tak tahu macam mana. Yang ni tadi aku nak balik tadi, aku tumpang lori India juga. Bagus. Dia cakap tak apa bang, saya hantar abang dekat stesen bas. Aku cakap tak apa lah, kalau hantar kat stesen bas pun belum tentu ada bas. Jadi aku kena tunggu juga. Baik aku jalan-jalan macam ni, aku tunggu dekat stesen bas. So relax sikit. Bukan stesen bas, dekat bus stop. So aku off dulu lah. Nanti aku buat video lagi ya. Bye. Nampak bus stop. So dekat bus stop tu aku akan tunggu bas lah. Bas pergi ke Ipoh. Mungkin aku tinggal je kereta aku dekat Cemor tu. Malah akan bawa aku rescue. Ataupun aku tunggu kat kereta. Entah lah. Tengoklah apa yang patut. Bye. Jauh lagi bus stop. Penat tu. Serius penat. Sangat-sangat penat. Ada aku tunggu kat bus stop. So aku decide jalan kaki je lah. At least aku bergerak. Daripada duduk situ langsung tak bergerak, buat apa kan. Sambung jalan kaki. Masih lagi tak ada bas. So penat lah. Jadi jalan. Tepi sana bahaya. Tepi pokok. Jadi lori ke bas tak nampak. Wassalam. Okay, baik. Okay, baru ada bas. So, aku naik bas. Bas Perak Transit. Aku nak pergi ke Wion, balik rumah terus. Malam sekarang baru aku selamatkan kereta. So, okay lah. Not bad lah. Badan tak ada penat sangat. Tapi okay lah, exercise kan. Akhirnya baru dapat ni. Lama juga lah aku jalan kaki dalam sejam lebih.
So penat lah. Sejam lebih lah juga berjalan kaki. Hai, mata pun dah steam. Jangan isak dadah. Tu dia kereta aku ada tepi tu. Ya, di situ dulu. Sampai, so aku nak tekan. Okey. Okey, terima kasih. Okey. Akhirnya aku dah sampai di Gunung. So, sekarang rumah aku belakang sana, lebih kurang jalan kaki lagi setengah jam lah. So, lalu nak lintas bahaya. Jalan. Tambah hujan kan? Hujan lagi slow je. Tengah budak ni. Selalu kalau hujan memang bangau. Sini. Dah sampai rumah. Sampai rumah. Sekejap lagi aku nak pergi balik, bawa bateri, nak pergi ambil kereta. With